Isu penyelewangan dana sekolah dan pihak IBJ adalah satu isu yang sangat besar Perkara ini bukan sahaja menjejaskan integriti sistem pendidikan negara Bahkan ia juga menjejaskan kebajikan guru dan juga murid itu sendiri Bahkan perkara ini juga melibatkan pihak-pihak luar seperti pihak polis di Raja Malaysia bahkan juga pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia iaitu SPRM. Yang lebih membimbangkan, perkara ini juga akan mendatangkan nama buruk bagi negara kita sendiri. Untuk pengetahuan semua, dana dalam sesebuah institusi boleh diperoleh daripada pelbagai sumber. Antaranya yang pertama peruntukan jabatan atau kerajaan seperti daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang kedua, melalui kutipan sumbangan daripada ibu bapa, komiti atau pertumbuhan bukan kerajaan. Yang ketiga, tabung PIBG. Yang keempat, iklan projek contohnya untuk melaksanakan projek STEM atau program digital. Dan akhir sekali, hasil aktiviti sekolah seperti jualan koperasi, kantin atau program kas. Dana-dana yang diterima ini sepatutnya digunakan untuk menjalankan aktiviti sekolah, contohnya melaksanakan program motivasi, kurikulum dan sukan. Seterusnya, membina atau menaik taraf infrastruktur seperti bilik rajah atau tandas. Selain itu, pembelian peralatan dan kelengkapan termasuk bahan bantu mengajar dan ICT. Seterusnya, semestilah untuk kebajikan murid seperti bantuan makanan dan alat tulis. Serta untuk pengurusan pentadbiran sekolah termasuk bil dan penyelenggaraan. Namun, penyelewengan dana boleh berlaku dalam pelbagai bentuk. Antaranya, yang pertama, penyalahgunaan dana untuk tujuan peribadi. Yang kedua, pemalsuan dokumen kewangan seperti resit dan invoice. Yang ketiga, menyalurkan dana ke projek yang tidak diluluskan. Yang keempat, menerima rasuah atau komisen haram daripada pembekal. Dan akhir sekali, ketirisan dana akibat kecuaian atau kelemahan mengurus keuangan. Saya akan membincangkan berkaitan dengan contoh kes-kes yang berlaku berkaitan dengan penyelewengan dana sekolah di negara kita. Hasil perolehan saya, terdapat beberapa kes yang menyebabkan penyelewengan dana sekolah. Contoh yang pertama adalah contoh kes yang berlaku di negeri Kedah pada tahun 2023 apabila yang dipertuan PIBG mendakwa bahawa pihak sekolah telah menyeleweng dana sekolah. Kemudian kes yang kedua pula berlaku pada tahun 2024 di Kudat Sabah apabila terdapat beberapa orang pegawai pejabat pendidikan daerah yang didakwa menerima rasuah dan menyelewing dana yang sepatutnya digunakan untuk penyelenggaraan dan pembaikan sekolah yang dianggarkan sehingga bernilai RM600,000. Berdasarkan kes-kes ini dapat saya katakan bahawa isu penyelewingan dana sekolah ini sering berlaku dan menjadi isu yang patut dititik beratkan oleh semua penjawat awam. Kesimpulannya, penyelewengan dana sekolah dan dana BIBG bukan sekadar isu salah guna wang tetapi ianya adalah pengkhianatan terhadap amanah, kepercayaan ibu bapa dan masa depan murid-murid kita. Jika integriti diketepikan, maka rusaklah benteng kemajuan negara. Oleh itu, marilah kita bersama-sama memastikan setiap sen yang disumbangkan diurus dengan jujur, telus dan berhemah demi anak-anak kita demi masa depan negara.